Assalamualaikum. Hai semua. Okey, untuk resepi kali ni saya nak kongsikan resepi daging goreng sos tiram yang terpaling mudah dan pastinya sedap. Okey, jom kita tengok bahan dan cara penyediaannya. Untuk bahan utama adalah daging. Saya menggunakan dalam semangkuk kecil daging yang sudah direbus. Masukkan setengah sudu lada hitam yang sudah dikisar dan 10 sudu sos tiram. Ni anggaran saja ya. Kalau terlebih pun tak jadi masalah. Ini adalah untuk kita perap. Okey, kacau rata. Bagi ianya sekata ya. Kemudian bolehlah perap dalam setengah jam ataupun lebih. Manakala untuk bahan tumis, saya menggunakan 3 ulas bawang putih, suku inci halia, setengah biji bawang Holland, kapsikum sedikit saja ya, lada besar hijau dan 2 biji cili merah yang pedas ya. Okey, dalam kuali panaskan minyak. Okey, kemudian tumis daging yang sudah kita perap tadi. Kacau sekejap saja. Masukkan air supaya tidak terlalu kering. Kacau sekejap. Masukkan 5 sudu sos tiram. Okey, ni anggaran je ya. Lebih tak apa. Kacau rata. Jangan lupa masukkan garam, perasa dan sedikit gula. Gula ni tujuannya untuk balancekan rasa ya. Bila daging tu dah pecah minyak, masukkan bawang putih. Masukkan halia. Kacau sampai sedikit garing. Kemudian barulah boleh masukkan bawang Holland, kapsikum, lada besar hijau dan cili padi merah. Okey, kacau sampai sedikit layu. Kemudian boleh angkat dan dihidangkan. Resepinya sangat ringkas dan pastinya sedap. Makan pula dengan nasi panas-panas memang sangat ngam. Okey, terima kasih kerana menonton dan selamat mencuba. Jumpa lagi pada menu-menu yang akan datang. Bye.